apa kata mereka tentang Aisyah dan Aisyah Press? Assalamualaikum, saya Kak Wan berasal dari Jerantut, Pahang. Boleh terangkan penyakit yang anda hadapi? Doktor memasakkan saya ovarian cyst sebesar 18 cm. Dia dah merebak kepada rahim dan melekat pada usus saya. Dan doktor sarankan saya membuat operasi untuk membuang usus besar dan usus kecil serta membuang ovari dan juga rahim saya. Okay, selepas mendapat tahu daripada doktor apa penyakit saya dan apa yang perlu saya lakukan, perasaan saya masa ketika itu saya sangat down. Saya sangat emosi, sangat dalam. Tak tahu saya nak cakap apa, tapi demi untuk kesihatan saya, saya redha dan saya terima apa yang doktor suruh saya lakukan. Saya menerima saranan daripada doktor untuk membuat operasi. Saya menjalani operasi selama 9 jam. Dan selepas operasi, saya sakit terlentang selama 3 bulan dan tak boleh nak bangun, tak boleh nak bergerak, tak boleh nak buat apa pun pada masa itu. Apakah kesan selepas menggunakan Aisyah dan Aisyah Press? Alhamdulillah, selepas beberapa paket sancit saya menggunakan produk ini, badan saya bertambah sihat, bertambah ringan dan saya boleh bergerak. Saya boleh bergerak, itu yang saya seronok. Saya boleh bergerak pergi sendiri ke bilik air, saya boleh bangun sendiri. Saya dah tak payah nak menyusahkan siapa-siapa lagi dalam hidup saya. Okay, saranan saya untuk kepada sesiapa yang mengalami atau ada penyakit seperti saya ini, saya sarankan gunalah Aisyah dan Express ini kerana dua bahan ini diperbuat daripada bahan-bahan semula jadi dan gunalah tanpa ragu-ragu. Aisyah dan Express memang terbaik.